anda baru belajar menjahit, jom kita belajar asas. Yang pertama saya nak tunjukkan anda barang-barang untuk anda membuat pola. Pola tu apa? Okey, pola tu adalah acuan. Acuan untuk apa? Anda nak buat kuih, mesti kena ada acuan kan? Jadi sekarang saya tunjuk pada anda, untuk buat baju kita kena ada alat untuk mencipta acuan. Okey, yang pertama, kita kena ada kertas pola. Nampak tu? Ni yang sudah siap dilakarkan di atas kertas pola. Ni kita boleh panggil brown paper, atau kita boleh panggilkan dia, boleh guna kertas mahjong juga. Anda boleh beli banyak-banyak. Kalau baru belajar tu beli bulk terus kan. Harga ada dalam 50 pieces, harga dalam 19 pergi ke RM25 ikut pada kualiti ketebalan. Atau anda boleh gunakan kertas mahjong. Dan seterusnya anda kena ada anda mesti kena ada pita ukur. Pita ukur yang saya gunakan ni jenis tebal sikit, kelebaran dalam 3 inci suku dan dia jenis plastik. Depan ada inci, belakang dia cm. Macam tu lah. Seterusnya kena ada, bagi saya kita ada 3 pembaris lah yang saya selalu guna untuk membuat pola dan di dalam kelas. Okey. Ini adalah pembaris L. Kita akan gunakan untuk melakar pola bahagian keruk lengan, bahagian leher, dan juga kita boleh guna untuk bahagian sisi. Okey. Dan ini pembaris separuh L. Dia ada lengkung sedikit dan dia ada 90 darjah di sini. Saya suka guna ni sebab dia cepat 2 dalam 1. Dan yang ini untuk pembaris melengkung, untuk anda buat garisan melengkung. Dan mesti tanya kan, apa beza pembaris, kenapa ni plastik, ni kayu? Sebab bagi saya suka guna kayu. Kalau ni ada kayu, saya beli kayu sebab kat kedai tak ada. So kalau nak tahan lama, ambil lah yang kayu. Okey. Seterusnya anda kena ada pensel lah, pensel dan juga pemadam, supaya anda kalau salah anda boleh padam. Kalau saya mengajar, saya menggunakan marker supaya anda nampak dalam video, dan pen kalau perlu. Itu saja alatan asas untuk anda membuat pola, dan jangan lupa tekan button share. Daripada saya, Cikgu Mudamin, Cikgu Jahitan anda dari Akademi Terbang, menjahit sampai pandai, buat duit. Jangan lupa share.